Okey, yang saya tengah tunjuk ni adalah pola lengan. Okey, kalau korang dah pernah beli pola saya, pola baju yang lain, kalau nak buat lengan lain, lengan puff ke, lengan trumpet sleeve ke, lengan saloma ke, lengan gather ke, korang boleh dapatkan pola lengan sahaja. So, macam kalau korang beli pola baju saiz M, untuk pola lengan saja ni korang boleh beli saiz M jugalah. So, samalah matching. Senang boleh je guna. So kalau nak beli macam yang ni basic sleeve, so kita akan cantumkan dengan gather sleeve dekat sini. Okey, basic sleeve ni juga untuk cantumkan dengan saloma dekat sini. Okey, yang ni puff sleeve lah, dengan trumpet sleeve dia dapat full. Cuma yang ni dia dapat macam ni. Okey. Kalau siapa berminat nak dapatkan pola lengan saya, boleh dapatkan dekat Shopee. Saya ada bagi link dekat Shopee, link dalam video ni. So, boleh klik je link tu and then boleh terus dapat dan grab. Okay, kalau ni untuk siapa yang dah pernah beli baju lah. So, pilih saiz pola lengan sama dengan pilih saiz pola baju.